Semangatkan dewan kita, boleh tuan-tuan? Kita kuatkan lagi apabila doktor baca, kita semangatkan lagi bacaan doktor, insya-Allah. Jadi saya serahkan mikrofon kepada Dr. Anwar Hassan, insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله. ولم
لهم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لمن كان يرجو الله
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم
وَكَفَّرَ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا. Tapi
tuan-tuan dan puan, saya nak share lah ada satu hadis yang disebutkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaa'ikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah." Tidaklah suatu kaum berkumpul di salah satu rumah Allah, mereka membaca kitab Allah dan saling mengajarkan di antara lainnya dan di antara satu sama lain, melainkan akan turun kepada mereka sakinah, iaitu ketenangan. Sakinah bukan nama orang, sakinah ini ketenangan. Akan dinaungi dan juga akan dinaungi rahmat, dan akan dikelilingi para malaikat, dan Allah akan menyebut mereka di sisi makhluk yang dimuliakan di sisinya. Jadi mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan mereka yang berkumpul di dalam rumah Allah untuk membaca dan mendengar kitab Allah, kalam-kalam Allah. Dan semoga mereka yang berada dalam live bersama dengan kita pun akan sama-sama dapat rahmat yang Allah nak turunkan kepada kita, insyaAllah. Dan seterusnya, tuan-tuan nak dengar lagi kan? Nak sambung lagi, masih bersemangat kan? InsyaAllah, seterusnya kita bersama dengan salah seorang tali yang pernah muncul juara pertandingan tahfiz tilawah dan qiraat Al-Quran peringkat antarabangsa ke-9 di Kuwait. Tidak asing lagi dari guru Ustaz Haji Azrami yang sudah bersedia di sudut ujung sana. Jadi saya nak tanya Ustaz, lama jugalah. Kalau nak cerita tu tak habis cerita kat sini ya. Daripada kecil lah. Jadikan budaya, kemudian sentiasalah sentiasa belajar, cari ramai guru. Insya-Allah dia akan datang insya-Allah. Surah Ali Imran ayat 144. Surah Ali Imran ayat 144. Mohon tuan-tuan ikut bersama dengan Ustaz. Kita tadabbur ayat demi ayat dan tanda tempat-tempat yang mana Ustaz pergi. Mudah-mudahan kita boleh ikut bersama apa yang Ustaz baca, insya-Allah. Jadi saya persilakan Ustaz Jazrai untuk mempersembahkan bacaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن
وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ومأواهم النار وبئس مثوى Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaa walqamari idza talaa والسماء وما بناها والأرض وما قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فذمدم عليهم رب بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. Saya tak nampak lagi ada yang melompat kan. Kita belum sampai tahap lagi lah. Tapi itu realiti yang berlaku di luar negara. Dan tuan-tuan perempuan, mereka untuk sampai tahap suara setinggi itu, saya pernah bersama sesi latihan dengan mereka sampai gunakan minyak angin di leher untuk keluarkan, bagi suara tu keluar dengan lawas, dengan sempurna. Letak minyak angin, kita biasa letak minyak angin dekat kaki, dekat tangan, bila nak lengong kan. Tapi mereka letak minyak angin dekat kerongkong leher ni. Dahsyat tuan-tuan, nak boleh suara tinggi macam ya, yang saya tadi, Dr. Anwar Hasin bawa tadi. Tanpa kita melengahkan masa, kita teruskan dengan giliran kali yang seterusnya. Beliau pernah memenangi Johan
tingkat antarabangsa Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran ke-56 pada tahun 2014. Dan sebelum itu beliau juga pernah menjuarai program reality TV iaitu Akademi Al-Quran musim yang ke-4. Tidak asing lagi saya memperkenalkan Ustaz Ahmad Tarmizi bin Ali yang juga terkenal dengan adik beradik anak kepada Ali. Pergi mana-mana pun biasanya moderator akan bercerita berkenaan dengan keluarga mereka. Saya difahamkan ada 19 adik beradik, betul tak Ustaz? Ya, 16. 19 orang adik beradik dan semuanya mampu untuk membaca bacaan tarannum. Takbir. Hebat ya tuan-tuan dan puan. Saya pun doa supaya anak cucu saya pun boleh jadi seperti keluarga mereka insya-Allah, dan saya juga doakan tuan-tuan dan puan juga akan dapat doa yang sama insya-Allah. Jadi Ustaz nak baca ayat pengarah ni Ustaz. InsyaAllah akan cuba baca daripada ayat surah Qaf. Ayat yang pertama. Ayat 31 surah Qaf ayat yang ke-31. Mohon bersama tuan-tuan dan puan. Jadi saya serahkan majlis kepada Ustaz Ahmad Tarmizi Ali. Falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. أدخلوها بسم الله
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلها بسلام. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاء وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة
ولقد خلقنا السماء بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه المصير
Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم. Dibiarkan ke kanan, ke bawah, ke kiri dan ke atas semata-mata untuk memberikan efek bunyi seperti kita berada dalam studio. Dan pada malam ini disebabkan mic itu melekat di kepala, jadi efek itu kita tak dapat rasa pada malam ini. Yang tu memang biasa Ustaz Tarmizda lagi bawa pada kita. Dan tuan-tuan membuat, kalau kita perasan, tiga kori yang pertama, tidak termasuk Adi Azwar, semuanya daripada kategori mereka yang besar badannya. Jadi adakah hipotesis di sini, semakin besar badannya, semakin sedap suara? Jadi sekarang ni, kita nak tengok adakah hipotesis itu betul ataupun salah. Kita ke qari kita yang terakhir pada malam ini, iaitu Syekh Muaz Mustafa yang kita import khas daripada negara jiran, negara Thailand. Syekh sekarang ni sedang menyambung pengajian di peringkat master di USIM dan pernah memenangi Johan pertandingan tilawah kategori remaja antarabangsa yang berlangsung di Iran pada tahun 2011. Jadi Syekh mempunyai kelebihan, iaitu nafasnya yang sangat panjang. Maka kalau ada yang nak melompat pun saya tak boleh lah. Kalau kejap lagi ada yang nak melompat pun silakan. Inilah yang dah terakhir dah. Kalau tak ada yang melompat hamparlah sikit kita punya majlis malam ni. Jadi kita tanpa melengahkan masa, kita serahkan majlis kepada Syekh Muaz Mustafa. Fala tafaddal mashkura. Syekh, qara' min ain maqta? Surah An-Nahl. Surah An-Nahl 121. Surah An-Nahl 121. Ayat 120. Surah An-Nahl ayat 120. Mohon sama-sama kita ikut. Beliau tafadhal masykur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
السبت على الذين
وَلَا
Inna Allah ma'allamina taqaw wal-lamina hum muhsinun. إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا mm-hmm.
صدق الله العظيم.